Assalamualaikum adik-adik. Alhamdulillah. Jom belajar bersama Ustazah Ira. InsyaAllah pada hari ini Ustazah akan ajar pelajaran tahun 2, iaitu adab kekasihku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baiklah adik-adik, setiap tahun kita akan memperingati tarikh kelahiran Nabi Muhammad melalui sambutan Maulidur Rasul. Ianya sebagai bukti kasih dan juga sayang kita terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya adik-adik, sambutan Maulidur Rasul tadi merupakan bukti ataupun cara kita mengasihi Rasulullah. Mari Ustazah jelaskan berbagai cara ataupun adab kita mengasihi Rasulullah di dalam kehidupan. Berikut ialah adab mengasihi Rasulullah. Yang pertama, kita perlulah berusaha mengenali peribadi Rasulullah, iaitu dengan mempelajari latar belakang hidup baginda semenjak kecil hinggalah wafat. Mesti adik-adik telah mengenali siapa dia Rasulullah, bila Rasulullah dilahirkan, di manakah baginda dilahirkan, dan siapa pula nama ibu dan ayahnya. Mesti adik-adik dah belajar masa di tahun 1 kan? Baiklah, sebagai ulang kaji, mari Ustazah ingatkan semula. Nama Nabi kita Muhammad bin Abdullah, dilahirkan pada 12 Rabiul Awal di Mekah. Nama ibunya ialah Aminah. Adab mengasihi Rasulullah yang kedua ialah berusaha mengikuti ajaran dan sunnah Rasulullah, iaitu mengamalkan apa yang diajarkan oleh Rasulullah dalam kehidupan kita. Adab yang ketiga ialah sentiasa mengingati Rasulullah, selalulah berselawat kepada Rasulullah dan menjadikan Rasulullah sebagai contoh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Ali Muhammad. Begitulah adab mengasihi Rasulullah. Dari naklinya ialah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaih min walidihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Maksudnya, tidak beriman daripada kamu melainkan aku lebih dikasihi daripada ayahnya, anaknya dan semua manusia. Riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Baiklah adik-adik, cara kita mengasihi Rasulullah ialah dengan mengamalkan sunnahnya. Contohnya, ketika di rumah, kita perlu mentaati dan menolong kedua ibu bapa. Kita juga perlu menjaga kebersihan diri, pakaian dan juga persekitaran di rumah. Selain itu, di rumah juga kita perlu menghormati saudara mara dan juga jiran tetangga. Manakala ketika kita di sekolah, kita mengamalkan sunnah Nabi dengan mentaati dan mengasihi guru-guru dan juga rakan, menjaga kebersihan kelas dan persekitaran sekolah dan mematuhi peraturan sekolah. Begitu juga jika kita berada di kantin, kita hendaklah mengamalkan adab-adab makan dan juga minum mengikut sunnah Rasulullah. Dan jangan lupa ya, menjaga kebersihan kantin. Bagaimana pula jika kita berada di padang? Ya, di mana-mana pun kita akan mengamalkan sunnah Rasulullah, iaitu dengan menutup aurat ketika bersukan dan menjaga adab-adab ketika bersukan. Jangan bergaduh ya. Ustazah, saya selalu ikut ayah saya ke masjid. Ya, di masjid pun kita perlu mengamalkan sunnah Nabi, iaitu duduk dengan sopan dan tidak bising, membaca Al-Quran dan banyakkanlah berselawat ke atas Nabi Muhammad.
Ya adik-adik, begitulah cara kita mengasihi Rasulullah, yaitu dengan mengamalkan sunnahnya tidak kira di mana kita berada. Ianya memberikan kesan yang sangat baik dalam kehidupan kita. Baiklah, kesan yang pertama ialah kita akan lebih mengenali pribadi Rasulullah. Yang kedua, kecintaan dan keimanan kita terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan semakin bertambah. Seterusnya, yang ketiga, kita akan sentiasa meneladani akhlak baginda di dalam kehidupan seharian. Kita menjadikan Rasulullah sebagai contoh terbaik. Yang keempat, kita akan mendapat rahmat daripada Allah dan kita juga akan mendapat syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat kelak. Dan yang terakhir, kita akan menjadi umat Nabi Muhammad yang baik dan akan membentuk masyarakat yang aman dan harmoni. Ya adik-adik, begitulah cara kita mengasihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dapatlah kita beramal dengan sunnahnya. Sekian daripada Ustazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih dan jumpa lagi.